Hai dan salam sejahtera. Ini Cikgu Ruth. Hari ini saya nak menunjukkan kepada anda bagaimana anda boleh membina permainan goris yang sangat-sangat senang dan simple dengan menggunakan Magic Line Pen. Okey, kita tengok macam mana rupanya permainan goris ini. Yang ini. Ini adalah permainan dalam subjek matematik yang saya bina menggunakan Magic Line Pen sahaja. Sangat senang. Jadi macam mana dia main? Okey, kita tengok demo dulu. Okey, kita nampak demo ni. Cikgu menggunakan eraser untuk padam dan kita nampak ada sesuatu di belakang. Kita boleh menyuruh murid itu bilang dan sebut apa yang telah kita sembunyi di dalam. Jadi murid boleh lagi goris gambar yang lain ataupun ayat-ayat yang lain yang cikgu telah sembunyi di belakang permainan ini. Jadi macam mana kita nak bina permainan ini? Okey, baiklah saya akan menunjukkan caranya. Okey, jadi saya tutupkan permainan ini terlebih dahulu. Kalau kita tengok di sini, kita nampak ini adalah layer yang pertama. Okey, layer yang pertama di mana saya goris menggunakan Magic Line Pen. Jadi sekiranya saya selectkan dia ataupun saya buangkan semua ini, cikgu nampak saya buang annotation ini dekat teach page. Kita nampak di belakang tu ada gambar-gambar yang cikgu sembunyi di belakang. Okey, jadi ini adalah layer yang kedua. Yang tadi itu ini layer yang pertama. So, layer yang kedua ialah ini. Jadi, untuk membinakan permainan ini sangat mudah, cikgu menyediakan layer yang kedua terlebih dahulu ataupun layer yang di belakang. Contohnya, saya nak mereka tambahlah sebab saya ajar subjek matematik kan. Jadi, saya kena sediakan ayat terlebih dahulu. Okey, saya sembunyi di belakang. So, belakang ini kita boleh letak satu background kalau cikgu nak letak untuk cantikkan dia. Jadi, cikgu boleh pilih daripada original kat sini. Okey, ada banyak background-background yang cantik. Okey, contohnya saya ambil background yang ini. Okey, jadi ini adalah ayat yang saya nak mereka tengok setelah mereka goris. Jadi untuk membuatkan cepat, cikgu boleh menggunakan infinite copy kat sini ataupun drag to copy. Okey, kita boleh generate banyak dengan senang. Okey, lepas cikgu dah generate, ini cikgu offkan dia dan ini cikgu tukarkan ayat yang cikgu nak. Okey, contohnya apa-apalah cikgu tukar. Okey, saya tak tukar habis tapi saya tunjukkan sedikit untuk cikgu tengok macam mana kita nak buatkan layer yang pertama, layer yang paling atas menggunakan Magic Line Pen. Okey, bila cikgu dah siap dekat sini, kalau nak senang, kita boleh masukkan satu shape. Maksudnya nanti cikgu goris, cikgu letakkan Magic Light Pen, cikgu akan letak di dalam kotak ini. Dia tak lari daripada kotak ini. Okey, seterusnya kita tekan pada pen ni, tekan dua kali, cikgu akan nampak di belakang sekali adalah Magic Line Pen. Ini adalah pattern-pattern yang ada dalam Magic Line Pen. Jadi cikgu boleh keluar mana-mana satu pattern. Contohnya saya ambil pattern yang ini dan cikgu boleh tukar ubah size pen supaya dia jadi paling besar. Nanti cikgu goris dia akan besar ni. Mata pen tu akan besar. Jadi untuk membuatkan senang supaya kita tak lari dari kotak ni, cikgu boleh keluar daripada magic box ini. Dia ada satu pembaris. Okey, kita boleh drag kat sini pembaris ni untuk bantu kita buat garis dengan senang. Okey, buat garis dengan senang. Dia tak lari lah. Dia agak cantik sikit lah daripada kita nak lukis dengan free hand kan. Okey, cikgu letak kat sini. Kita akan lukis. Jadi, bila kita letak pembaris kat sini dengan secara otonya, pen ni akan keluar. Mata pen ni akan keluar ya. Okey, dia akan bergantung kepada apa yang cikgu select tadi. Okey, untuk senang kita akan buat empat pemenjuru ini terlebih dahulu supaya nanti kita lorek di tengah senang saja. Okey, so ini adalah peta kita buat.
Okey, terusnya kita tutupkan pembaris dan cikgu bolehlah penuhkan ruangan ni dengan magic light pen tadi. Okey. So, bila cikgu penuhkan dia, kita nampak ayat kita sembunyi di belakang dia dah terlindung di belakang. Okey. So, kita akan buat sampai habis. Okey, di sini cikgu nampak saya dah penuhkan ruangan ni. Jadi bila cikgu buat di dalam kelas, cikgu boleh minta murid datang ke depan laptop cikgu ataupun kalau cikgu ada smart TV, datang ke depan tukar kepada pemadam. Ini pemadam, jangan tekan yang ni. Okey, tekan sekali saja pemadam dan cikgu boleh ubahlah saiz pemadam cikgu nak lebih. Nak mata besar atau mata kecil. Biasanya kita akan pilih tengah-tengah. So, murid akan datang untuk lorik. Dia akan nampak sentence ataupun ayat yang cikgu terlindung di belakang. Dan dia akan bagi tahu jawapan lah. Kalau cikgu rasa mata ni terlalu besar, cikgu tekan lagi sekali. Kita kecilkan mata pemadam ni. Bagilah dia suspend apa yang ada di belakang. Okey, so murid akan padam sampai dia nampak ayat ataupun perkataan ataupun gambar yang kita sembunyi di belakang. Jadi ini adalah cara kita membina permainan goris yang sangat-sangat senang.